korang tak pernah try ni kan, patut try once in your life. Arnab Oh, mak kau. panas. Okay. Dapat tak? Dapat. Mak kau. Mak kau panas lah. Mak kau hot. Syok gila. Syok gila. Oh my god. Seleng sikit. Oh my god. Oh, faham. Okay. Buah dia okey? Ya. Bagus tak? Tapi okey. Apa lagi dalam list? Sedap tak saya? Okey. Tuan rumah. Sedap. Diam je. Apa orang tahu yang sini je pedas. Best. Tak apa. Dia pada tempatan orang asli kot. Mana? Cek lah dia ambil. Pelakon semua ni garang nak mampu dia pun. Okay. Jadi game. Game tu ni gemuk rumah. No.